Buat kereta Honda Accord ni masalah dia tak mau hidup, minyak dia tak naik. Kita boleh cek di sini. Kita buka ini, ada tak minyak terpancut keluar. Kalau tak ada, kita cek relay. Duk dia dekat sini. So dekat sini ya. Bila kita buka kunci, kita rasa sini ada bunyi berdetik tak? Kalau ada berdetik bermakna main relay ni bekerja dengan baik ya. Okey, saya buka kunci ya. Ini kunci. Kita ada dengar sini. Ada tank kan? Kalau kita rasa dengan tangan, kita rasa getaran dia, ada berbunyi tank. Okey, bermakna main relay okey. Kemudian kita dengar pula sound fuel pump. Kita on kunci, kita start kan. Biasanya kita on kunci, kita ada bunyi berdeseng. Sekarang bunyi berdeseng tak ada, hanya bunyi relay saja. Bermakna fuel pump itu ada masalah. So kita buka fuel pump. Fuel pump dia di dalam tangki. Kita kena turun tangki tu. Untuk mudah kerja, kita kena buang minyak dululah supaya tangki tu ringan. Okey, minyak tutup balik. Lepas tu kita buka ni. Betul. Sarung ni ya. Sarung plastik ni. Kita buka ni. Skru 14mm. Ada 4 lah. Sebenarnya saya nak cuba jangan buka 4-4 ni. Kita buka 2 je. Kita sengitkan tangki ni. Boleh tak? Ni lagi satu ni. Ni lagi satu. Okey. Hose ni kita buka. Kita buka hose clip dulu. Kemudian kita tanggalkan hose ni. Okey. Saya dah longgarkan. Okey, baru kita buka skru tangki ni, kita jatuhkan. Okey, kita tanggal yang ini. Ni pipe return kot. Pipe return. Okey, ada minyak lah. Okey. Ni pipe udara. Ini kita buka skru nombor 10. Sini 1, sini 2. Alright, dia boleh turun lah. Saya cuba nak buka ini tapi ketat. So saya buka bracket, dia boleh main. Nah, di sini kita boleh buka juga supaya dia boleh main, dia boleh turun. Ini kita kena umpil sikit lah. Dia lekat situ, umpil. Longgarkan satu skru 14 di depan. Skru ni dilonggarkan. Skru sebelah sana tak boleh buka sebab dia ada kulit exhaust. Kita tak mahu set kulit exhaust tu sebab nanti nak masuk tangki tu susah kalau kita nak buka semua. So kita boleh turunkan jack ni. Wire, kita pastikan wire tu jangan tegang lah. Okey. Jack ni kita tampung bawah supaya kita boleh kawal dia punya turun dia ya. Okey, dia boleh turun lagi. Wire indicator level tu kita buka ke sana. Kita tak wire, kita boleh buka bawah seat sana. Okey. Wire indikator soket ni kita cabut keluar. Kalau tidak tangki tu tak boleh turun lah. Sebawah yang boleh lah. Kita dah nampak dia punya fuel pump. Okey, ni dia. Tarik aja. Kita tembak angin tu supaya dia bersih kat sini. Nanti kotoran ni masuk dalam tangki. Tarik sini. Minyak tak naik.
Tak pernah buka bang. Pam-pam tak naik. Pam-pam tak naik. Lubang. Lubang di senam. Buatlah lubang satu sini, boleh buat lubang ke? Tak nak buat. Okey. Turun lagi. Dalam. Oi, panjang pula. Kenapa tu? Seksa dibuatnya. Nampak bau lagi. Okey, cuba buka. Dah. Dah buka ke? Sampai warna merah tu. Tak ada lah. Tak ada kara masuk pun. Okey, pam ni ada jalan. Tapi dia lemah. Saya sudah beli yang baru. SM4. Ada lagi. Ini filter. Ini pakai balik. Biru positif. Okey, sudah siap kita pasang. Semuanya. Sini ada installation. Ini bateri saya test. Sana negatif dekat body. Dan wire lah ya, ada bunyi kuat ni. Bunyi dia seng. Okey, kita pasang balik. Sekarang kita dah pasang hose masuk yang ni. Okey. Dan wire kita dah connect semua. Skru kita dah ketat. Ini kita cuci filter ni, masuk minyak dalam ni. Kita kena buat 2-3 kali lah bagi dia cuci minyak, bagi minyak tu jernih sikit. Minyak ni hitam lagi sampai jernih goncang. Tengok itu, dia dah makin jernih. Tidak dia pekat lagi. Tu kita tembak sini masuk, sini keluar. Kita tembak menentang arus ni. Ini masuk, sini keluar pula.
Hmm. Kalau nak senang kena beli baru, tak ada duit nak beli baru, kita boleh servis dia aja. Ini masuk sini. Okey, nampak dia ya. Okey, saya pasang. Okey, kita dah pasang balik ini. Ini kita masuk balik lah. Ini minyak daripada tank. Pasang balik. Kemudian ini kita buka. Kita nak tengok minyak tu masuk tak masuk ni. Kalau minyak masuk, dia akan terpancur dekat sini lah. Ketak ke itu, ketak ke ini. Ini saiz 17 mm. Okey, kita ketatkan. Okey, siap tu. Saya uji dengan bateri yang berasingan. Dia mau jalan. Dan saya nak uji bateri kereta ni pula. Ya, kita dengar bunyi pam ya. Okey, dengar bunyi pam. Cet. Kita sentuhkan wire. Okey, bermakna wire body ni, wire body ni dalam keadaan menyambung lah pada body. Cuma wire hidup ni, apabila kita buka kunci, dia tak ada supply. Ada supply tapi sekejap, macam 2 saat dia mati. Kalau kita test dengan multi tester lah. Tapi kalau kita test dengan test pen ni, tak ada lampu. Ini pelik juga ni. Tak apa, kita cuba tukar relay dulu. Ini kalau kita sambung wire tadi, enjin boleh hidup sebab fuel pump tu berjalan lah. Fuel pump tu bekerja. Okey, kita dah buka dia punya kotak ni. Dia letak dekat sini tempat dia. Kita tengok dia punya ada terbakar sini. Maka kita nak solder balik. Wire hijau tu datang ke sini, tembus ke sini. Baik, kita dah jumpa wire tu. Ini wire pergi pump. Dia warna hijau, ada 2 ni. Ini sistem fuel pump. Dia pergi dekat satu board di depan, di engine bay sana. Sistem anti-thief lah dekat sana. Saya dah soldering ulang pada electronic board tu dekat sana. So kita masuk balik wire ni. Okey, kita dah buka dia punya computer box. Tidak ada apa yang rosak kat sini, pasang balik. Okey, saya dah solder ulang. Dia dekat mana tadi? Dekat sini lah. Ni saya dah order balik, solder balik nombor 3, nombor 4 ni. Dia longgar. Okey, nanti kita cuba pasang balik. Okey. Ini ada masalah minyak tak naik. Dia punya ini masalah ni. So, saya buat direct ini pergi bagi power dekat fuel pump ni. Saya bagi power dekat fuel pump, baru fuel pump tu jalan lah.
Ini yang saya tukar. Saya dah tukar pun dia tak boleh jalan juga. Rupanya dia punya power tak sampai. Power tak sampai dekat sini. Saya sudah tukar main relay pun tak mau. Jadi saya buat direct, dia maulah. Nak cari apa punca dia, tengah cari ni. Ya. Okey. Okey, kita cabut fuel pump ni. Enjin mati lah. Fuel pump tak jalan. Tengok bateri semua ada cantik. Kita nak cari kalau ada sumber. Ini wire fuel pump ni. Kalau ada sumber dekat relay ni, relay dia ni, main relay ni dah tukar, dia tak jadi juga, fuel pump tak jalan juga. Kita check sini ada power, kita sambung dekat fuel pump ni wire. Sini saya buka kunci ni. Dia ada current dekat sana. Tutup. Okey, ada current masuk. Jadi dekat current masuk tu, saya nak sambung fuel pump wire yang kuning ni. Saya fuel pump wire yang kuning masuk dekat wire, dua wire tu, hitam kuning yang kembar tu. Kereta boleh jalan lah. Fuel pump akan dapat power, dia akan jalan lah. Bila kita buka kunci dia akan jalan. Okey, nanti saya sambung. Okey, saya dah sambung wire ni ya. Wire dia, nanti kita solder lah. Kita solder dia dan kita sambung balik pump connector wire kat belakang. Kereta lama pun pasang macam-macam alam. Kita tanggal balik ni. Ni saya hidupkan tadi buat sementara. Okey, sambung balik ni wire dia. Ni connector dia. Okey ni. Saya dah sambung ni. Biar dia ada bunyi tik. Kita masukkan balik dia punya relay ni. Cuba start tanpa relay mau tak? Okey, kalau start tanpa relay tak mau. Okey, kita masukkan relay ni balik. Itu wire tu sementara itu saya nak test. Nanti kita nak solder dia bagi cantik. Okey. Main relay dah masuk. Kita cuba. Barulah mau hidup. Alhamdulillah. Okey, ni binatang ni rosak lah sebenarnya. Binatang ni dah terbakar dalam. Kita buat direct ni. Ini wire hijau tadi. Ini wire fuel pump. Dua wire masuk pergi dekat dia punya elektronik. Ini anti-thief. So sini tak pakai lah. Saya dah offkan dia punya kunci tu. Offkan ni kunci. Dia ada on off tu. Siapa nak curi kereta buruk? Tak tahulah macam mana Jepun ni buat. Ini kereta ni tahun 93, tapi dia pasang
alam sistem dah ada dah. Ini panggil anti-thief, untuk elak orang curi lah. Okey, dia dah boleh. Pasang fuel pump baru pun tak mau hidup. Alamak, ingat fuel pump rupakan dia punya alam sistem. Okey, cuba lagi sekali. Tengok pump bunyi. Alright. Okey, nanti saya sudahkan, saya solder tu bawah tu. Okey. Alamak, kita bakar. Saya sudah solder. Nanti kita balut dia. Balut dengan Lloyd tape. Okay. Okey ni. Sudah balut dia. Kemudian kita ikat lagi dengan wire tie ni bagi dia kemas sikit lah. Okey, kita cuba setelah kita siapkan. Kita cuba lagi sekali final test. Okey. Oh. Cantik. Baik, kereta ini telah siap sepenuhnya. Kereta ini mengalami mati enjin di tengah jalan lah. Setelah kita cek bunyi berdesing daripada fuel pump tidak kedengaran, so kita bawa balik ke bengkel dan kita tukar fuel pump. Setelah kita tukar fuel pump yang baru, tak boleh berfungsi juga fuel pump yang baru tu. Kita cek lagi sekali, rupanya power 12 volt DC tak sampai pada wire connector pada fuel pump. Jadi kita cari, buka ECU, kita tukar relay, main relay yang second lah, main relay yang baru tapi second. Masih juga tak mau berfungsi fuel pump itu. Cek, kita trace wire dia, ada wire hijau untuk satu, wire hijau itu bersambung dengan wire kuning pergi kepada fuel pump power supply. Kemudian wire hijau lagi satu tu masuk ke dalam macam alam sistem lah, itu anti-thief sistem lah. Dia masuk dalam dia punya litar elektronik. Terus saya buka litar elektronik, kita dapati macam ada kesan terbakar sedikit pada litar penyambung dia. Kita solder balik, tapi litar tu tak berjaya buat. Jadi akhirnya kita ambil jalan pintas, kita sambung wire yang pergi fuel pump tu ke relay. Mana-mana relay yang ada power kita sambung, dan kereta ni boleh berfungsi balik lah. Dan seperti biasa lah. Jadi kebanyakan NSM4 ni selalu kita tengok dari YouTube, kalau tak mau fuel pump, dia orang tukar main relay dekat bawah saja ya. Tapi ada lagi masalah kalau dia pakai alam sistem. Okey, itu saja perkongsian saya. Kita jumpa di lain video. Bye bye.